berkenaan dengan komen mujahid, berkenaan dengan tidak wujud suatu keadaan tekanan terhadap umat Islam di Uyghur, saya rasa adalah lebih baik bagi mujahid untuk mengeluarkan suatu pandangan, bukan menafikan kewujudan itu, tetapi menggesa supaya diwujudkan satu siasatan agar sekiranya kes ini benar-benar wujud, satu tindakan diambil untuk membela etnik minoriti Uyghur yang diseksa di China. Jadi kenyataan mujahid ini sangat pelik, di mana beliau terus membuat penafian. Sepatutnya beliau sebagai menteri yang jaga orang Islam mempunyai rasa simpati terhadap apa yang berlaku, dan seboleh-bolehnya beliau mengemukakan satu cadangan supaya siasatan dibuat, dan sekiranya benar wujud tekanan terhadap etnik minoriti Uyghur, satu tindakan tegas diambil terhadap mereka yang melakukan kezaliman ini. Terima kasih.